someone I know. Thank you.
Pak Ustaz sudah sampai. Biasa tu lu. Nak buat sini buat benda. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersama lagi kita dengan Afif. Benda nama kau punya YouTube? Baik Hakik Afif. Baik Hakik. Hati benda dia ni. Eh, jumpa lagi. Dia. Dah tak helmet. Kau tak boleh lagi pergi ya. Alah, bocor hari ni. Bengong ni. Okay.